Saya ingat dia dah letak jawatan, dia punya pasal lah yang dia sibuk nak suruh PM letak jawatan pasal. You dah letak jawatan, you letak lah. Ibarat pepatah Melayu kata lah, kalau luncar nak terjun dengan labu dia, lantak dia lah. Apa pasal nak suruh PM letak jawatan pula? Sebenarnya dia yang gagal. Tanpa dia pun masyarakat India sentiasa dibela oleh Barisan Nasional. Dan kepada beliau saya nak bagi tahu, luncai, lompat dalam sungai dengan labu-labu, orang ramai cakap biarkan. Dia, kalau kita ada bajet, tak semesti menerusi dia. Dia sebenarnya tak faham tentang pentadbiran kita punya kerajaan. Mana boleh bagi bajet 700 juta letak dalam satu akaun, betul dia belanjakan. Ini nampak dia punya naif dia. Kita belanja untuk masyarakat India bukan menerusi satu sumber. Kita ada banyak kementerian. Sebagai contoh, untuk apa ni, tekun. Takkan nak bagi ke dia. Dia nak jadi apa? Dia nak jadi tukang apa ni? Pengedar loan. Sudah tentu tekun akan saluran wangnya menerusi kementerian apa? Siapa ni kan? Pertanian kan? Pertanian kan? Tekun, kalau tekun untuk masyarakat India, kita kena salurkan kepada tekun yang terletak di bawah Kementerian Pertanian. Kalau kita beri peruntukan untuk melatih belia-belia India, kita bagi kepada Giat Mara, itu menerusi Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Jadi wang tu kita bagi menerusi luar bandar. Dan kalau yang lain-lain lah, pendidikan, dan tentu sekolah-sekolah Tamil, dan tentu kita akan salurkan melalui Kementerian Pendidikan. Dia ni apa benda ni, dia ni? Yang dia nak semua duit ni apa hal? Bermakna dia tak faham. Dia tak faham tentang pentadbiran negara kita. Dia nak minta semua peruntukan yang dibelanjakan untuk masyarakat India letak bawah akaun dia. Nampak sangat dia punya apa, ignorance. Saya rasa dia gagal. He's a failure. Dan sepanjang dia menjadi Timbalan Menteri pun, saya tak pernah tengok dia pun dia turun untuk berjumpa dengan masyarakat India. So, luncai lah. Saya ibarat daripada luncai. Jadi kita semua, kalau kata orang jerit, luncai terjun dengan labu-labu dia, kita semua jawab biarkan. Jangan suruh PM kita letak jawatan pula. Dia bekal ni. Okay.